6 sebelum start kena kira kan? 6 sebelum start kira start balik lah cakap coach. Tak ada start balik, start daripada mula balik lah cakap. Din cakap je start balik, start balik. Tak, masalahnya tadi dia kira, nampak orang tu kira. Ha, ingat betul dia jalan. Kalau Lili pun tak balik lah, kita 6. Haa, 6. Tak balik dah, tak balik. Eh, masa pun kosong dah dah. Masa pun kosong balik. Eh, tak balik, tak balik. Apalah dia? Dia tak apa dia kira. Tak, dia ingat dulu. Dia ingat dulu. Tak ada dia ingat dulu. Go! Go! Ambil korang satu. Ambil korang satu. Come on, man.
Yo, serang dia, Miki. Serang dia, Miki. Isan. Alet, alet. Go, go, go. Ambil bola, ambil bola. Ambil bola. Go, go, go. Go, go, go. Lagi, go. Lagi, go. Go, go, go. Go, lagi. Go, go, lagi, go. Fahmi, ambil, Fahmi. Fahmi, ambil, Fahmi. Akoi, akoi, apa apa Miki, lepal, lepal. Isan, akoi, akoi, akoi. Isan, Isan, bosket, bosket. Eh, tengah ni. Hai. Hai Fal. Hai Fal. Bagi Majid baling. Miki masuk dalam Miki. Fal. Fal. Fal lepas sikit. Tengok nombor 14 tu. Nopal. Nopal jangan depan ni Nopal. Nopal belakang dia. Ha, macam tu. Belakang dia. Lepas tunggu situ Repal. Lepas tunggu Repal. Desan, Desan. Repal, tolong. Dah balik position Repal. Belakang dia Repal. Yes. Miki. Miki. Ha, yes. Hey. Repal. Repal. Nopal, Nopal. Apoi. Apoi depan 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 depan. Majid dekat tengah, Majid dekat tengah. Majid, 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 Majid. Balik, balik. Balik, balik. Balik, balik. Balik, balik. Repal, repal. Repal open. Ha, Majid, Majid dengan Apoi. Kau kuat, Wai. Depan, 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 Majid. Lagi lagi Majid. Yes Majid, go Majid. Go Majid, go go. Laju, laju aku. Lagi. Bagi dia bola. Go Majid, dapat Majid. Go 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 go. Pas, pas, pas. Go no pass. Okey, Syed. Sama bola. Dia lepas. Wai. Cepat, Wai. Wai, Wai cepat. Cepat. Jangan bola, woi. Jangan bola. Yes, yes, good. Woi, woi. Depan, depan dekat sini depan. Akoi, Akoi depan. Akoi depan, Akoi. Goi. Minta bola, bol. Depan, Akoi depan. Aki tengok. Lari, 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 lari
Akui depan. Majid. Majid, kontrol bola dulu kan, Majid. Minta passing Majid. Yes Majid. Okey. Depan. Zarif. Tengok gol. Besar. Bola dulu. Haji. Dekat sikit dengan keeper, Tolong nampak. Suara dengan Isyad. Pas. Go.
Go, keeper. Clear, clear. Go, baik, go. Kalau lama, arah begini. Pagi, tu. Yang pagi, itu orang yang dia betul betul. Kalau dia belum jalan, balik, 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 balik. Eh, dekat sikit dengan Miki. Sen, sen, sen. Gol pula tahan. Balik, balik, balik. Ni balik. Tahu kan? Dia marah. Dia marah. Dia nak bola ni. Irfan. Awak dia. Awak dia main bola ni. Wahid. Tengok bola Zarif, tengok bola. Go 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 kreatif dia. Boom ni. Vamos, vamos. Jangan lupa. Makan apa kan ni? Go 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 koi. Pasing apa? Pasing. Go Miki pasing. Awal awal awal. Zarif. Akoi, atas Akoi! Miki! Zarif, masuk kawan Zarif. Depan Majid, lagi. Majid, depan lagi. Kuat, kuat, kuat. Yes. Okay, Amru. Sen, Sen, himbai Sen. Lari, Amru. Hitam. Kuning eh? Kena kaki warna ni. Kan lepas kuning, kena kaki. Go! Ball first, ball first. Jaga, jaga, naik, naik, naik.